Sorry, Dama. Sumangar, pula yang naik sumangar? Ini sedia kita pada Perlina. Eka sanggakshan yang ada. Gaya kita pada mana dengannya ni orang ini dia kan? Ini negara nanti ni kita kena kucil lassen. Dasarasi anu tu ne awurudde satahanak tabla diye nawa Inggris jati ke FH model kiala me raja sabah pilihan. Apa yang hannu na ekadeyai sihiri narban na apu damila tarunia bittye kurutu gayaai kiala hatta gattaing attarang gurutu. Ewa game pidurangal biharastani kollo kolukamata pasapetta penuai kiala unta nihidya kriyatmakkala me raja sabah bimada samatala agaran utsaha darapu kauruho amneyan ko merate nihidya kriyatmakkala. Apa yang hannu ko merate nihidya pala ke ant merate नीति बलपान नेत्र उनके गोले अंत में जब नीति बलपान नेत्र ऐनी साबिक केन और रागोटा अबे राजपक्ष महत्व में आठ खारुना कल देंगे वही बड़े पिन्नन मनमंगल याद में अरे हिन नेगने हीरे पुरावस्तु के संघारी करनो बहुत रसिंगले और इन कुरुने कल अत्मे में बनवाना आपटे इतने आपसारण न तमाए ऐनी साबि इल्लने देदास दा हातरे नागरिक संवर्धन अधिकारी गैसट पत्र एक मागीन गैसट कल दिएनो तीस नमवन नियोगे हैटी एट उपलेखने एका तीस नमवन वगंतिये संग्रक्षित गोड़नेगिली दहाया ए गोड़नेगिली दहाएं हायर नहीं एक बुआने का होटले पैरनी उपदिशा अधिकार्याले ऐतो वड़े में नगराधिपति में वकीयवान नेत ऐस पोट्टे वेलाद में का विहिलुआ करन नोगेन में मुक्त घटायुत्ता करपु आयत नीति क्रियात्मक करान नगराधिपति हो काउरु हो में का कला नंग आवमतर मिंगे दूर एंग आइंग वेला हिमे पाये राटक शिष्ट संपन्न में मुकद्द मुम्मेर Abang-abang minyak kawah ham, atau macam ni, perasaan macam ni kira. Dapat apa rancu? Agama itu orang dekian, walau hamudur orang dekian, mereka bodoh ni mereka dikeran. Mereka berperasaan ni mereka dikeran apa tuan? Samar sanggah ansur kat agama dekian macam ni. Mereka kira kira hamudur orang dekian sebab kalau dia. Ini saya nikam me boru baila well baila, boru vihilu, patu hina san netu. Wahana mana kalau adi betul orang ini lasuela, sahaja rancu dikeran non. Apa urumian pilih bandar dah sakti ni minyak suvenir. Bank kau puravidya panut kerja macam ni tiang. Awam taram ini mereka dek puravidya ni tiang kocir balabat dekiu. Panasal ke versi kini bola kahar. Anda dengannya pura vidya bimak? Aminlah pudel lagi nianu. Eni sah pura vidya departemen itu api kena. Karuna kalau pura vidya panata nianu. Waham? Niti kriyatmak keran. Pura vidya panata kriyatmak keran. Munatran lasten urume ademi. Ati itu api watkam kiyapan smarakami. Eni sah para purak urume wanasaname narume ant. Waham niti kriyatmak keran kiala. Api anduat kiyahitino. Me naraga purwa darse dengne pa israhat. Megal langge me rajapaksa ke saatagate muawela me horunt me takkadint duradakna. Luan akan ada mukdayan, mevidir urumayan kollakan na dunno, thonda hiti. Mereka desa bangun perasaan ni ni. Kau UMP andu kalat, tegai, potu andu kalat, tegai, kauru kalat, baru baru demai. Mereka tibunu vidya tu. Apa tu perasaan kerana kalan doan? Perasaan kerana kalla puravidya satu smar gaya kahdiya tu. Gasat kalla nam kalla itu. Mereka perada kerapuaya, ni wedmi mereka kerawan. Ada, mereka te menteri kama kian ni, negara adipati kama kian ni, ekko nidang haran pahamitteka, ekko velika pan pahamitteka, ekko puravastu wanasan pahamitteka, ekko galkaran pahamitteka, ekko Baru madaan pernah mitteka. Eko ganika awalan dia bawa tu kerana pernah mitteka. Mehem puluan dah rata katanya. Orang yang bawa rajuru ada bu. Ara, raja kiri mandap yang katla dem. Dosa kerjanya. Ikan kat temi ni. Nada mungkin nak kiola dini ni. Ata pas sasya dukaareo. Eh dambal dia mah tiada dini tatte oke dini. Me, hari jakwar tiwa temi la mewadi kerjanya. Hudu kiri sih nasi kerjanya. Landes sih nasi kerjanya. Inggris sih nasi kerjanya. Hari jakwar tiwa temi nasi kerjanya. Kurna agar negara di bawah hari jakwar tiwa dah gila. Dilas ini minyak dosa kalau yang mai. Enak kan apa rasa ni? Papua patuin orang yang dekat kau. Apa yang urume yang minyak sekarang? Eh urume kan? Umana wakne, hakia wakne, hadiah wakne. Ini ada mood kerana ni Allah hiradan loh. Komite dah negara ni kerana ni. Komite dah mana orang? Mereka gamai, tamunna asal apa? Mereka lidah khairu utteh ma. Manusia kila, motor hati aja na. 119 apa gawang? Polis yang ambil larangan no. Orang kila. Dawat dah hadir kerana no. Report tengen kan? Negara di bawah ni ni tiak na. Ini mereka ni mei. Apa? Gota apa jangan pertama patkal apa? Kadu tu kerana ni. Manghiteran itu mana? Diin doa ni kira.